Kerajaan akan membuat kajian bagi tujuan penambahbaikan dasar tenaga nasional NEP sejajar perubahan landscape global sektor tenaga. Ini bagi memastikan polisi dan strategi terbaik dapat diketengahkan demi kemakmuran sektor tersebut. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad, penambahbaikan tersebut mengambil kira peluang di sebalik cabaran dihadapi sektor tenaga, terutama dalam landscape sektor tersebut yang kini berdepan angin perubahan berikutan pandemik COVID-19 dan perubahan iklim. Effects of climate change. In view of the shifting global energy landscape, Malaysia will undertake a study on its national energy policy to determine policies and long-term strategies surrounding the national energy sector. This study will address the challenges faced by the energy sector and identify new growth opportunities while taking into account energy transition trends in balancing the energy trilemma. Kawalan pergerakan dilaksanakan kebanyakan negara telah mengurangkan kesan perubahan iklim melalui pengurangan pengeluaran gas karbon sehingga 17% sekaligus memberi penekanan akan keperluan sumber tenaga boleh baharu. Beliau berucap dalam sesi pembukaan mesyuarat Menteri-Menteri Tenaga Forum Tenaga Antarabangsa IEF-IGU yang berlangsung secara maya. Terdahulu, acara duitahunan itu dirasmikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin.